ما ربك سنتاري وتنقول لا دي بيقول
والله بالله انا تعب تعب غدا ما افتي سو جالي صفوله كي زردني هاي تعب غدا انت ما كان شكيرا تعب غدا يبدا والله تعب تعب غدا نجي فتيسا مي قارا كان قام انا اقول ايه هاي انيا نيو اما كسنيا تنجا تشو ما انيا نن جالي بالك Guys, Tartam, I'm going to go to the next one. Tartam, now, please. What do you want to do? I'm going to go to the next one. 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 ما في يا توجا نجنت ويو ما كنت بفكر جوا ما كنت بفكر طب قول لك اجول لما نفي يا مان تاتن طب طب يبود تفتني برتا قدا الله يتاب تجبر بقى ايدي تنك وكا انا دي فانا انا دي ليش لا تاتنا لو هو يا ده Anggur ya tak kafir ya lamanya. Bishan itu tinugin maki. Bishan aja ada ber. Bishan aja nasi snare. Sukar ati buah tar tiga ni ber. Itu ibishan itu gini. Tama masih. Ati nama kakara tu korat kakara dia nak sadis siap ber. Amalnya kita ni kerana kerana sahaja lah sahaja lah pasti jira. Nama kita ni sahaja jira ni bishan rata dengan ajar dah. Ati ho mana? Boy animal animal anikara ninjuru wallah ibsa. Oh lebih niat. Koi. Syukurti. Itu ada tak apa syukurti yang lebih niat tak? Itu ada lama tak jahat itu sampai fitde je cura romantik je cura lah ninjuru mereka kah ready ni gafas siduna golini. Valentine dia kah bagi tanggung kau resan jadu. Sadafa. Kita ada sadafa dah pakan di galap batam. Bah, jar sadulur. Amma, lagi far hundi ke sepuluh kini tap tap gora. Kolubi nak ke berbari rufa. Sila dua udah margo nandu nanya ni. Tap tap gora hundi ke sen. Ulla cum tap tap. Tap tap gora hundi ke sen. Mere tap tap ing ke sen. Koi malap bagi saya tap tap ingkutan, koi undi kesan. Nama ibu tur bata, tani tap tap maafin kutan. Bar, wallahi, usah gifter, kabar cuba, ni bar. Tap tap ini. Wallahi, mana tap tap? Tap tap bercun, kahar ini berbaru, batri berbaru. Inilah tu, kubah kesan ini tap tap ingkutan. Wallahi. Pula kanan, ark pula kanan tu tap orang undi kesan. Ya Allah kata. Allah kata, Allah bar. Alhamdulillah, gifter, agak terasa nama push nak guru kabar malah rendero, Allah bar. Majo tap kutan, sekarang ini bila marah sahdi sahdi, atau tap tap kutan mal guru. Lada kuda iya kalau dia tak tahu korang. Jangan tak tahu korang ni semua. Korang sedih tanah aku mahami aku ada impression tak tahu korang. Kau mahu impression ini tanah ini impression bicara tak tahu korang ni. Angka jero kara nyatar tu mau baca lang nyatar ti. Kabar di. Orang ini nak gubah jero orang pelikawa nak gubah jero kau mana nak gubah jero sih? Nee askap. Akak situ tak kasi nurak am nampar tamu fitah cuci dalam jani rakan ni. Ati kara furnya cuci wajah ni jalan jenur. Saya dia abis. Biasa cara sarip sirut terfikir. Tak kau yang fikir negaru. Apa bahar? Walau. Tak kau yang. Kau sedang cuci. Tak kau nak. Tidak. Tidak. Kau berani je hidup bersih awal darah. Guys, tarikan nak gula. Akan nama warana kaisa jurut tarikan nak gula. Tarikan nugaian nala.